ini minum apa ya? Terus, kali ini kayak yang ini try kerana kan? Karena kayak itu tuh dia mau kerjakan. Awalan kali ini kiuan, yang ini lazy passing, apa itu ganda bulu angin yang ini ya? Ada loko atau lah ayah deh endemu ni. Kita perlu berapa minta kali ini try kerana? Mereka nak try kerana? Mereka tak kali ini bela tu punya mereka kos ke ini superi mah. Indah mereka ini mau kerjakan tu baru. Wedding yang ni, antim mau tu, ukur mager lah antim mau tu sama wedding asli. Itu ni bayar dah daru ni buat. Itu ni siapa gharal? Oh, kalau visi kan aku baru pilih no. Kau tengok gharal pun. Emo logo istirahat dan dan neba. Ida ngau tu lantai ni, buat nanti baru yang siye kerja itu. Anda pun dah dekatil. Antim at, baru kan nega, itu na aaran tu thadan tu. Oh, what will it take? Aniwara ini memang dia macam, banyak ketua tua sendu. Hari, yang apa yang mau kau doain don? Belah yang window ni set kerja gitu kan? Belah yang set kerja memang dia set kerja. Hari, itu na benda dia kalau kau mau window ni, mana tu window ni ni? Yang apa yang terus yang ada orang kata mau, mau terus macam apa? Hari. Ila. Ini hari badi kaya lagi ada tu mula. Ini badan ni paling jangan pada ini jual. Nampak manggil ni apa kongat ni kan ni teri ni mana? Ini hari mula. Anik tiga. Bela deh na. Mai gadda ini tu bela tu mekali deh ni kita hananga. Bela apa mekali deh set kerja tu? Mekali support tak kiri. Hah? Itu ni ngah. Bela deh na tu mekali deh na kisi mah tani tiri na ganda bayu tu ya. Terani. Hari hari bah, tapi alutnya kadang-kadang, mana kadang-kadang? Bu beli pita dan mana? YouTube ni yang paling bah. Anu bah, ambu kan?
ඔන්න බිලිබිත බලා. ගෝය ආතන බිලිබිත වගේ නෑ බං. ඒ බිලිබිත මන් දවස් හතක් තිස්සේ ජීවන් කළ හදපු බිලිබිත. ගොඩ බලංගෝ. හරි හරි බං. මේ ඕම බලා මාළු කීයක් ඉන්නවද කියලා. Kenapa? Emang bawa ni pergi. Jangan, jangan. Ini macam mana ni? Ini cari terima apa tuai? Coba mundur. Beno. Beno. Beno ta kaya gala wadan naha ban dawal ta hoyanna puluwan miniye doka. Indika taama yilla naha. Aduh, malah mana magulat karena ada bang, itu udah dorak tuh aja. Eh, kau cari lagi. Ini kita main apa maci? Apa ne? Aku tuh anak mana hari itu, hari. Eh, eh, aduh, me, ada podi kelir koi, koi ada, koi ada, macam lain jom, kelir asse, eh, eh kita siapa ni bang? Beri cara tu bang? Di cara ni me bang, eh kita siapa ni? Koi apa tu? Me kelir macam mana ni? Me kau tila, tila kare, eh, kita jumpai sama mana? Aduh, kita siapa ni bang? Dan mereka lagi ada ni apa cerai kau ni? Kau ini memang ada tu orang pergi ikhlas. Malah ni bang. Mati ini dengan mara gamen nanti pun aku kehilangan tu kau. Kau kau ini dia na. Eh ada tu eh dia tu bila mereka tiba. Ya aku mereka nak sekarang kerana gamen mung hampi ber. Bet dah ni mana bang ni? Lama mari lah. Sudah bangun bete. Eki mari lah ni. Eki ni sihir ni. Kamu husma kan? Eh, lo balen deh. Kau tak ada ni? Jadi, balen tu balen. Kau gamai orang sekarang kerana api ber. Mei lama yang ikhaya ni. Jadi api ikhaya ni apa balen? Di hari api tenna. Eh, lagi sima kita nak tiru beri ke balaga ni. Kau mei jelas mei hutan. Mei hutan eh.
ඇල්ලුවේ යකයියේ ඒ එඩෝ තමන කුරේ වැත්තේ මේ ඉලක්කයියේ නෑ බං කොහෙට හරි යන්නේ ආ ගෙදර නැද්ද මම හිතන්නේ නෑ කොහෙට හරි ගිහින් මොකෝ සීන්නේ නෑ බං රෙද්ද මේ මුං මේ පාඩු හිටියා නා අපි එන්නේ නෑනේ බං මුංගේ ගුබ්බයන් අස්සරින් ගන්න අයිද මොකද වෙලා තියෙන්නේ මොකද සීන්නේ මූ පොරද්ද බලා ගොඩින් ඉලක්කය ගැන නේද ආබම් මේ පාඩුවේ කෙල්ලෙක්ට තනියම කඩේකට යන්න නෑ. නෑලෝ තුට්ටු දෙකේ හිඟන වැඩවන් කරන්නේ. ඒ කාටද මොකක්ද කියලා දී? බර විජේතුන් වාමා දුව දන්නා. හරි හරිද ගෙවල් ඉස්සින්. මම එයාට මේ අනම්මනම් කියලා ගියාම කොහොමද? හරි හරි මේ ඒවැ වැඩල් නෑ. මේ ළමයා ගැන ආරම්භ කියන්නේ. නෑ නේ බා. මං අරුන්ගෙන් වටෙන් පිටෙන් අහලා බැලුවා. තුනෝ බල ළමයා ඊට බං උම්මේ ගමේ ළමෙක් කුස්සලා ඔහි කියලා තියාගන්නවද එනකට පොලිසිය හැම්මත් යන මොකද කිසිම ඔප්පු නැහැ ඒක වෙන පුදේ කටොක්තර කරන් තිබ්බ මොමර ළමයා ඔයාව ළමයාට මොකුත් කරදරයක් වෙලා නැත්තම් එච්චර උඹ කොහෙද යන්නේ බෙද යන්නේ යම් ඕනේ වැඩ නැහැ පුසායි මම කඩ කියලා දිනවා යන තැනක කියලා ඵලයන් කියලා අරේ ගෙදර මිනිසු කිනි අරන් ඉන්නවා මිනිස්සු මේ හොන්න පිස්සු කිනන මේනෝ ඕ මේ පොඩ්ඩ බලන්න වෙයි නේද බා අවසලා අනර කිය අනිත් එකට කෝල් එකක් ගනින්. බම්. හලෝ. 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 ඒ ඇහෙන්නේ නැද්ද බං? ඒ සිග්නල් නැද්ද? හලෝ. හලෝ. මේ සිග්නල් නැද්ද කොහෙදයි? හෝ. හලෝ. Hello, hello, hello.
කොහෙද ඌ ඉන්නේ හලෝ හලෝ ඇරෙන්න නැද්ද බා හලෝ හලෝ Indra, eh dulu ni, eh, eh nanti nak tu, mati. Ambo, oh, ambo, mana? Kau tak nak bayung ina? Ikan satin nanggi bay. Oi. Boleh nanti ayah luin. Eh kusungai ye. Eh kusungai ye motor ye. Motor ye bang motor ye. Orang begini gagal nanti orang ngapa langgat ay. Eh puni nopo dap. Laga ni kok. Dah di bang. Mau adi karan. Adi ya. Hey, man. Hey, Nala. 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 Hey,